Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Baiklah, untuk video ini saya akan explain tentang responsive website dengan adaptive website ataupun fixed web lah. Baik, apakah perbezaan kedua-dua jenis adaptive dan juga responsive? Baik, dengan kata mudahnya, responsive ni adalah teknologi website yang menggantikan teknologi flash website, yang mana itu teknologi lama lah. Tetapi responsive website ni dia lebih fleksibel. Okay, yang mana mana-mana website yang menggunakan konsep responsive lebih mudah untuk mengadaptasi mana-mana paparan device. Okay. Sebagai contohnya, sebuah website yang kita selalu tengok, mobile interface, mobile paparan mobile dan sebagainya lah. Itu adalah konsep responsive. Tetapi kalau bagi adaptive ataupun fixed web, ianya adalah lebih kepada teknologi lama, yang mana kalau kita buka dekat mobile, kemungkinan besar paparan website untuk adaptive design ni ataupun fixed web ni, dianya tidaklah mobile friendly, yang mana kalau kita buka tu kita terpaksa scroll kiri dan kanan. Tetapi bagi responsive ni, dia hanya menggunakan up and down sahaja. Maknanya kita scroll secara menegak, tidak perlu lagi kiri kanan, atas bawah. Itu konsep responsive dan juga adaptive. Jadi persoalan kedua, yang mana lebih sesuai kalau kita nak gunakan untuk pembangunan produk? Untuk pembangunan produk adalah disarankan menggunakan responsive. Sebab utamanya, responsive ni sebenarnya dia menggunakan jQuery. jQuery ni adalah satu kelebihan lah bagi website untuk integrate ataupun memudahkan apa-apa pembangunan produk. Kalau kita buat website ke, kita buat web app ke, untuk menerima akses daripada mana-mana device. Yang mana kalau kita tengok device sekarang, mempunyai pelbagai jenis lah, size, dia punya interface, dia punya screen, kebolehan screen dan banyak lagi lah. Jadi penggunaan responsive ni adalah lebih baik berbanding adaptive design ataupun fixed web. Tetapi bagi individu yang first time, kalau tengok pun tak tahu macam mana nak beza, tak tahu nak beza lah yang mana responsive, yang mana fixed web. Dengan kata mudahnya, kalau kita tengok responsive ni, kalau anda cuba buat Google search, kalau anda jumpa HTML5 dan CSS3, CSS3, itu adalah responsive. Kalau anda jumpa HTML dan CSS, ini adalah teknologi ataupun design lama lah, yang mana masih lagi belum diintegrasikan dengan device-device yang ada sekarang. Jadi kalau anda download template ini pun, anda dapat lihat dia punya perbezaan. Sebagai contoh, ini adalah file untuk fixed web, yang mana hanya ada file image sahaja dan juga file CSS, sedikit CSS lah untuk menghidupkan paparan website. Sebagai contohnya ini adalah paparan fixed web. Alright, kalau bagi paparan untuk responsive, so anda dapat lihat ada banyak penggunaan file-file luar. Sebagai contoh, penggunaan font. Font ni pun kita boleh panggil daripada Google, maknanya kita panggil daripada mana-mana website yang provide font, dan contoh yang paling digunakan adalah Google Font lah. So dia boleh saja panggil. Dan yang paling penting adalah file JavaScript dan juga jQuery. Ada banyak file JavaScript dan juga jQuery file. Dan file-file inilah yang menghidupkan paparan sebuah website responsive. Sebagai contoh, ini adalah sebuah paparan website responsive. Jadi kalau anda buka mana-mana website yang mungkin pada paparan komputer adalah lebar penuh macam ni, tetapi kalau anda buka dengan paparan mobile, kemungkinan susunan tu akan berubah.
yang mana anda hanya perlu scroll down saja dan paparannya mungkin akan secara menegak lah. Susunan gambar di dalam website untuk paparan desktop mungkin susunan secara 4 kolom seperti ini. Tetapi kalau anda buka dengan device, kemungkinan dia akan jadi 2 kolom. Okay, yang mana kemungkinan gambar kiri dan kanan ini akan berada di bawah. Okay, begitu juga untuk paparan lain lah. Semuanya secara menegak. Sebabnya sifat untuk responsif ni adalah lebih fleksibel. Okay, sebagai contoh paparan grafik ni lah. Okay, dia akan mudah mengintegrasikan dengan paparan device. Okay, bagi anda yang membangunkan sebuah produk, saya sarankan untuk anda menggunakan responsif. Okay. Sebab keduanya adalah anda mudah untuk mengintegrasikan dengan file-file jQuery. Okay, jQuery ni adalah satu plugin file ataupun plugin lebih kepada file responsif lah, yang mana memberi kelebihan kepada website anda untuk memasang pelbagai perkara. Okay, sebagai contohnya penggunaan kalender, penggunaan button yang responsif, penggunaan jam, semua tu menggunakan jQuery. File jQuery itulah yang menghidupkan suasana sesebuah website berbanding menggunakan template yang biasa ini. Kalau anda menggunakan template yang biasa ni, walaupun simple tetapi kalau anda integratekan dengan file-file jQuery, kemungkinan besar mungkin akan merosakkan sedikitlah paparan tu. Sebabnya HTML dan CSS suka untuk menerima file-file sekarang yang mana menggunakan HTML5 dan juga CSS3. Seterusnya kalau anda lihat, saya buka paparan contoh. Ini adalah paparan untuk fixed web yang mana codingnya lebih simple, dan penggunaan file pun adalah tidak banyak tetapi amatlah terhad. Dan kalau anda dapat lihat, dia punya penggunaan scripting luar. Sebagai contoh, dia hanya panggil beberapa file sahaja, sebab file CSS untuk paparan dia, file JavaScript, dan itu sajalah. Tapi bagi sebuah template untuk responsif, dia akan menggunakan banyak perkara. Sebagai contoh, dia akan panggil file font, file style dia, file dia punya warna, apa lagi. Jadi penggunaan responsif ni lebih meluas dan juga lebih fleksibel lah. So kalau anda ingin gunakan apa-apa function di dalam website anda pun lebih senang untuk diintegrasikan bagi anda yang menggunakan template responsif. Tetapi masalah utamanya dalam template yang berbentuk responsif ni, anda perlu faham terlebih dahulu dia punya penggunaan. Sebagai contoh, kalau anda ingin ubah mungkin susunan dia punya box, kemungkinan besar anda terpaksa study sama ada mungkin dia berada di dalam CSS ataupun dia mungkin hanya HTML saja, ataupun dia mungkin sebuah file jQuery. Apa-apa kemungkinan dia boleh jadilah, berbanding kalau pakai HTML ni, kalau anda ingin ubah, so anda tahu mana yang perlu ubah, sebab file pun sikit saja, sama ada CSS ataupun file HTML itu sendiri. Simple sangat. Jadi untuk video seterusnya, saya akan tunjukkanlah kepada anda bagaimana untuk anda membaca sebuah template responsif dengan lebih efisien lah, untuk mengelakkan anda loss semasa pembinaan sesebuah website. Alright, itu sahaja bagi tutorial ini. Saya akan kongsi lagi dalam video seterusnya berkenaan bagaimana untuk anda membaca sebuah
coding untuk file responsif. Wallahualam. Assalamualaikum.